Hai, salam sejahtera semua pada semua rakan-rakan. So hari ini saya nak beritahu sikit tentang dua item lah. Satunya item aksesori untuk kereta. Ni semua beli dekat Shopee. Yang pertama sekali yang ni. Ini ialah armrest. Dia ada 7 USB port. Tengok sini 1, 2, 3, 4. Depan ada lagi 7. Semua sekali ada 7. Jadi dia sesuai untuk semua jenis kereta. Tapi bergantung pada kereta. Kalau anda nak order, anda kena tengoklah kereta anda jenis apa. Dia tak sama. Yang keduanya ini ialah kipas untuk back seat untuk penumpang belakang. Ini dia. Jadi kipas ni dia ada sangkut dekat sini dekat tempat duduk ni, belakang ni. Dan ini pun sama. Tengok kiri dan kanan. Jadi kipas ni ada 3 kelajuan. Tunjuk je. Cara on dia yang ni. Switch dia yang ni. Satu. Ni yang ni. Sorry yang ini. Yang hitam ni. Tengok. 1, 2. Ni 3. Kuat. Jadi kipas ni sedikit sebanyak dia bantulah untuk penumpang belakang yang biasanya kalau time-time panas tu biasanya aircon ni tak sampai belakang. Aircon tak sampai belakang. Biasa orang belakang ni dia selalu komplain aircon tak sampai belakang. Maklumlah, cuaca dekat Malaysia ni kita tahulah, time panas panas betul. 3. 1, 2, 3. Tengok duduk ni saya dah hidupkan dah. Tengok. So far so good lah. Untuk kipas ni dapat juga bantu orang belakang sejuk sikit. Taklah panas sangat. Dan aircon tu, untuk aircon ni yang bahagian tengah ni tuan-tuan, kalau boleh alakan ke belakang, supaya angin aircon tu kipas ni dia dapat sedut. Dia sedut, so orang belakang akan dapat rasa sikit lah aircon tu. Ni harga dia kalau dekat Shopee saya beli tu hari RM20 satu. Yang ini RM20 jadi RM40. Yang ini itu hari saya beli dalam RM50. RM50 kalau tak silap saya. Saya pun tak ingat sebab dah lama sangat. Jadi 50 campur 20, 67, 5, 6, 7, 8, 9, RM90 lah untuk modal nak buat benda ni. Jadi ada kereta sekarang, kebanyakan kereta sekarang dah ada apa, USB untuk belakang. Kereta-kereta yang baru lah. Tapi untuk kereta yang awal tahun 2000 tu mungkin tak ada USB untuk belakang.
Jadi boleh cubalah. Kalau ini bawah ni ada lagi. Ini untuk kalau nak cas handphone pun boleh. Dan ini untuk letak cup holder. Ini letak minuman lah mungkin. Dan ini sebenarnya ada 3 layer tuan-tuan. Kalau buka, ni pun boleh buka. So ada 3 layer. Jadi kalau tuan-tuan nak cuba, yang mana nak buat sejuk untuk orang belakang tu, bolehlah beli dekat Shopee. So banyak seller yang tuan-tuan boleh pilih dekat Shopee. Jadi semoga video kali ni bagi manfaat kepada anda semua. So jumpa lagi. Assalamualaikum.